Resepi honey butter biscuit. Bahan-bahan yang diperlukan adalah butter, madu, tepung gandum, susu segar, cuka makan, bikarbonat soda dan gula. Mula-mula masukkan 2 cawan setengah tepung gandum. Seterusnya masukkan gula sebanyak 2 sudu besar atau ikut selera anda, bikarbonat soda dan akhir sekali butter. Gaulkan butter dengan tepung. Sementara itu kita boleh menyediakan 2 sudu kecil cuka bersama dengan susu. Dan apabila acuan menjadi seperti ini, anda boleh masukkan susu sedikit demi sedikit. Disulami dengan gaul. Masukkan susu, gaul lagi, masukkan susu dan gaul lagi. Ini dia penggaul kita. Sapukan butter di atas pan dan preheat oven selama 5 minit. Menyediakan acuan di atas pan dan masukkan acuan ke dalam oven selama 15 minit 180 darjah. Seterusnya keluarkan dan sapu butter di atas acuan dan masukkan lagi selama 5 minit 180 darjah. Selepas keluarkan, sapukan madu di atasnya dan ini dia honey butter biscuit. Selamat mencuba.